Yo guys, and welcome to my video. Hari ni video a bit different sebab aku akan jelaskan dekat korang 10 problem yang ada dekat iPhone 14 masa dia mula-mula lancarkan. Sebab kita tengok semua feature baru dekat iPhone 14 tu macam best je kan. Tapi apa benda yang Apple tak bagi tahu di belakang tabir ataupun sebagai pengguna yang duduk dekat dalam Malaysia guna sebuah iPhone 14. Video kali ni aku akan cakap pasal apa benda masalah yang ada dengan iPhone 14 yang baru ni. Bukan Pro 14 saja. 14 dan 14 Plus. Alright, yang pertama sekali ni adalah a well-known problem daripada asalnya, iaitu 60Hz display yang ada dekat iPhone 14 dan iPhone 14 Plus. Benda ni actually kita dah complain since iPhone 12 dah, iPhone 11 dah, and even before that. Sebab orang lain semua dah catch up sampai ada yang 165Hz. The problem is bukan 60Hz tu sendiri, tapi lebih kepada harga yang ditawarkan. That is 4,000 and above. Kita faham harga dah naik, tapi bila dia letakkan sebuah display yang agak rendah tapi pada masa yang sama charge at a higher price, tak masuk akal lah untuk orang yang nak beli. And ada option lain. Contohnya predecessor punya iPhone, instead of pergi dekat yang baru yang boleh kata tak banyak feature sangat, aku akan bagi tahu sekejap lagi. Okay, yang kedua adalah benda yang anticipated juga, that is USB Type-C. Tak ada lagi dekat mana-mana iPhone yang kita kenal. Sebab kita dah tahu rumours dekat EU, iPhone secara mandatorynya perlu letak USB Type-C in the future. Tapi masa sekarang sepatutnya dia dah boleh grip dengan apa yang EU dah demand. Tapi sekarang dia still fighting for it. Dia boleh switch like macam tu je. Sebab tak ada guna sangat pun lightning connector ni instead of charging je sekarang. So ada orang guna untuk buat benda lain ke, adalah untuk transfer tu semua benda. Tapi kita dah kurang sangat-sangat. Even kalau ikutkan sebuah port tu pun macam dah tak perlu nak guna dah. Sebab kita dah ada fast wireless charging. So maksudnya dekat sini bila Apple masih lagi gunakan lightning connector, dia punya fast charger tu akan kekal jadi 20 watt sahaja. So dia tak pergi sampai 30 watt macam yang dirumuskan. Kalau dia pergi dekat USB Type-C, a lot of things could happen. That is, contohnya macam boleh pergi sampai contohnya 100 watt untuk charging sebuah iPhone. Boleh bayang tak laju macam mana tu. Alright, next kita akan cakap pasal the latest SOS emergency via satellite. Semua orang macam, wah baguslah Apple ni buat. This is industry first untuk sebuah orang kata emergency SOS kan. Guna satellite kot. Biasanya ada dedicated device untuk just sending a message and untuk communicate dengan orang luar. Tapi kali ni ada dekat mass market yang korang boleh dekat shelf. Telefon tu korang boleh dekat beli mana-mana and boleh guna satellite. Tapi macam biasalah untuk produk yang baru lagi dekat dalam market akan stuck dekat sesebuah negara je. Contohnya macam kita dah baru je terima Apple Pay. Bayangkan Apple Pay dah start tahun bila? Baru sekarang kita dapat Apple Pay. SOS emergency via satellite ini tak available dekat Malaysia. Dia hanya available dekat US dan juga Canada sahaja. Itu pun tak semua coverage dia menyeluruh and cover semua tempat. Ada certain tempat sahaja yang boleh cover SOS via satellite. Dan not just that, Apple juga dia tak beritahu depan-depan yang masa presentation tu via satellite tu bukan free. Dia actually free just untuk trial 2 tahun je. Lepas daripada 2 tahun, korang kena bayar servis. Even kita tak tahu berapa harga untuk bayar servis emergency SOS via satellite. So untuk Malaysia ni, yes, korang tak akan dapat guna SOS tu dan juga korang tak perlu nak bayar SOS tu. So benda baiklah dekat sini kan. Okay, sekarang kita akan cakap pasal dia punya kamera pula. Korang tahu tak iPhone 14 still pakai 12 megapixel? Tapi Fazli, dia dah pakai newer sensor kan untuk dapat terima let in more light. Boleh kata macam tu lah. Tapi sebenarnya tak. Dia still pakai a previous generation of sensor shift daripada iPhone 13 dan juga dia tambah baikkan dia punya lens untuk terima 1.5 aperture. So untuk yang lama punya adalah 1.6. Kali ni dia dah naikkan, besarkan lagi aperture tu untuk jadi 1.5 untuk terima let in more light. Tapi apa yang korang perlu tahu adalah dia punya sensor shift tu still lagi sama macam previous version. Itu apa yang Apple tak bagi tahu. And then kalau korang nak tahu juga untuk action mode tu, sebenarnya boleh je add on dekat dia punya iPhone 13, tapi eksklusif untuk iPhone 14 and above saja. And untuk tu korang akan limitkan korang punya resolution. Biasanya kita boleh record 4K recording kan at 60 kan. Untuk this version of action mode, korang hanya boleh rakam at 2.8K sahaja untuk korang punya video recording. Korang nak bawa 60 ke nak buat 30 fps ke, korang hanya boleh hadkan kepada 2.8
4K sahaja untuk video recording. To me is not bad sebab aku kenal banyak Android yang tak boleh nak buat sebaik macam apa yang Apple buat. Tapi untuk kali ni kau perlu tahu, dia akan rendahkan resolution tu untuk rakam video macam tu. Lepas tu kita pergi dekat part yang semua orang duk bincangkan, semua duk katakan, semua duk kutukkan, that is Dynamic Island. Untuk version iPhone 14, korang actually tak dapat pun Dynamic Island. So korang basically dapat apa yang iPhone 13 dapat. Still a classic notch tapi dia tak besar. A compact notch yang korang boleh guna navigate macam biasa seperti iPhone 13. Dan disebabkan benda ni juga korang punya penggunaan tu still sama. So dia tak ada perubahan dari segi korang punya signature ke, option ke, dari segi dia punya widget ke, masih lagi dapat navigate benda yang sama. Benda ni actually buatkan aku terfikir sama ada apa beza iPhone 13 dengan iPhone 14. Technically secara fizikalnya tak ada. Sebab okay, kau dah beli iPhone 14 lah kan, nak tunjuk dekat orang kau pakai iPhone 14. Apa cara dia? Cuba kau beritahu aku. Like tak ada kan? Kau nak tunjukkan action mode tu ke? Tak ada. Kau nak tunjuk dekat apa, kau punya setting nama ke? So macam untuk orang yang cari seek for status cakap aku ada iPhone 14, you will not get dekat iPhone 14. Better beli dekat iPhone 13 lagi jimat duit. Korang bayangkan, notch still sama, screen still sama, camera still sama, size still sama, unless kalau korang ambil yang plus lah. So tak ada beza sangat pun kat sini. Okay, benda ni actually perlukan kajian sikit sebab melibatkan bateri. Untuk bateri kali ni, Apple kata iPhone 14 Plus sepatutnya ada bateri yang paling tahan dekat mana-mana iPhone. Ya, betul tu. Dia claim kata dekat mana-mana iPhone, so termasuk Pro, Max, Plus ke apa ke, this is the most longest battery life ever on an iPhone. And the larger 6.7-inch display size with the best battery life in an iPhone and so much more. Tapi dekat website dia says otherwise. Sebab dekat sini dia kata playback sampai 26 jam, tapi pergi dekat iPhone 14 Pro Max dia boleh tahan sampai almost 30 hour. So dekat sini which one is the right one? Sama ada dekat presentation ataupun dekat dia punya website sendiri untuk tengok dia punya battery capacity ataupun ketahanan bateri dia. Okay, AOD pula. Aku faham, mungkin kau kata, Fazli, that's the cheapest iPhone. Yes, aku tahu, this is the cheapest iPhone. So tak sepatutnya dapat feature-feature yang baru ada dekat iPhone 14 Pro kan. Tapi yang sebenarnya kan, untuk features AOD ni, telefon paling murah pun dah ada tau. So tu adalah masalahnya Apple bila terlalu fokuskan untuk menjual iPhone 14 Pro instead of iPhone 14 biasa ni and 14 Plus. So dekat sini aku kata that's a very bad Apple untuk promote dia punya iPhone 14. Obviously dekat iPhone 14 ni orang akan kata, Fazli, dia tak pakai latest screen LTPO sampai 1 ataupun 120Hz. Aku faham benda tu. Tapi get this, iPhone 14 has the longest battery life. Kenapa dia still tak boleh nak letakkan AOD dekat sebuah telefon yang katanya dapat tahan lagi lama? Yang mana AOD tu sangat sesuai letak dekat sebuah iPhone tahan lama ataupun iPhone 14 Plus. Next, kita akan cakap benda yang agak kontroversial. Harga naik dekat RM300 and RM400 and RM500 dekat higher end of smartphone. Tapi kita cakap pasal iPhone 14 je sekarang ni, bukan Pro version. So untuk kali ni dia naikkan sampai RM300, which is compare to iPhone 13. Namakan aku satu benda yang baru ada dekat iPhone 14 ni. Aku tunggu. Tak ada. Kau faham tak apa yang aku cakap ni? Kenaikan harga RM300 tu aku macam okey lah, kalau ada feature hardware yang baru. Tapi apa hardware yang baru ada dekat iPhone 14? So dekat sini aku macam, wah, beza harga RM300, tapi kau recycle last year punya version jadikan iPhone 14. A little tweak and a little features, yang mana features tu macam orang tak perasan pun, and korang boleh pakai, boleh update je dekat iPhone 13 tu kalau korang nak. eSIM tak akan ada lagi dekat iPhone 14. Yes, aku tahu dia untuk US market je. Malaysia still ada SIM tray macam biasa, korang tak perlu nak risau. Tapi korang nampak tak masa depan macam mana? So untuk beritahu dekat korang macam mana eSIM tu adalah, korang perlu direct contact telco untuk enablekan, untuk masukkan nombor korang ataupun pakai QR lah kan untuk letak nombor korang. Tapi masalahnya yang aku nampak adalah kalau pergi travel dekat luar negara, untuk guna that features, that kemudahan untuk letak SIM dekat dalam phone instead of contact telco ataupun buat scan tu, aku rasa agak lain lah.
Tapi kelebihan yang ada dekat eSIM ni juga, korang boleh beli dekat direct online je. Korang tak perlu nak tunggu orang post that SIM card sampai dekat korang. So tu adalah benda yang bagus. Tapi benda yang tak bagus, macam aku cakap tu, mungkin different nation, different kind of solution ataupun different kind of technology. Alright, last but not least adalah this is the first iPhone yang dijual dengan nama yang baru dan harga yang baru, tapi masih menggunakan prosesor yang sama. This is the first iPhone yang pakai prosesor lama dekat sebuah telefon baru. And aku nampak benda ni macam sebuah experimental thing juga yang Apple nak buat. Dan mungkin cara ni akan buatkan dia punya iOS update tu lebih lama. Itu apa yang aku nampak and apa yang aku boleh pandang secara positif. Secara negatifnya, korang bayar harga baru tapi dapat barang lama. Tapi benda yang bagusnya juga dekat sini adalah Apple A15 Bionic tak ada problem yang aku boleh ketengahkan. But apa yang aku tak boleh nak brain adalah how dare dia pakai prosesor lama and jual dekat telefon baru and kata prosesor tu is still good. Aku faham. Tapi people are buying it for the price of baru, bukan the price of last year punya teknologi. Tu je apa yang aku boleh kata pasal decision dia untuk buat A15 dekat the latest newest iPhone 14 ni. And on top of that, harga untuk iPhone 13 ni tak turun sangat pun. So it's really like RM300 beza. Rasa macam kalau beli iPhone 13 pun tak salah. Tapi why not beli iPhone 14 yang still baru tambah RM300? Tapi at the same time, kau still bayar untuk teknologi yang lama. So it's really quite hell of a confusing, betul tak? Aku faham benda tu. And get this, kalau korang beli second hand punya iPhone 13 Pro, yang mana korang akan dapat prosesor sama, dapat option yang lagi banyak kamera, dapat 120Hz display, iPhone 13 Pro second hand is a no-brainer instead of korang beli iPhone 14. Nampak? Alright guys, aku rasa tu je lah apa yang aku boleh kongsikan. Video ni bukanlah untuk kutuk Apple, untuk suruh korang jangan beli Apple, tak. Tapi lebih kepada luahan hati aku sebagai seorang pengguna yang nak beli iPhone 14, nak beli iPhone 14 Plus. And sebagai seorang pengguna, even kalau aku pengguna iPhone 12 pun aku takkan upgrade kepada iPhone 14. Kalau aku pakai iPhone X ataupun iPhone 10, iPhone 11, barulah aku upgrade kepada iPhone 14 and 14 Plus ni. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!